Salam sejahtera dan selamat datang ke Jack Guling Channel. Dalam video ini, saya akan membuat ulang kaji bagi topik pengenalan set, sambungan daripada video yang lepas. Dalam video yang lepas, saya telah menerangkan set, gambar Raja Venn, unsur atau bukan unsur, set kosong, set semesta, dan juga pelengkap bagi suatu set. Dalam video ini, saya akan membuat ulang kaji tentang subset, bukan subset, bagaimana kira bilangan subset dan juga senaraikan semua subset. Subset menggunakan simbol ini. Kita tengok gambar raja yang diberi ini. Semua unsur set B ialah unsur bagi set A, iaitu set B ini berada di dalam set A. Jadi, set B ialah subset bagi set A. Boleh ditulis B subset kepada set A. Simbol ini juga boleh digunakan sebagai subset. Simbol bukan subset ialah simbol subset tambah dengan satu slash. Unsur set A tidak semestinya unsur bagi set B. Kita tengok dalam gambar raja sini. Dalam set A ada unsur 2 dengan 10. 2 dan 10 ini bukan unsur bagi set B. Jadi, set A bukan subset bagi set B. Ditulis dalam bentuk ini. Semua set ialah subset bagi set semesta. Sebab semua set berada di dalam set semesta. B ialah subset kepada set A. Set B ialah subset kepada set semesta. Set A merupakan subset kepada set semesta juga. Set kosong ialah subset bagi sebarang set. Kalau nak tahu berapa bilangan set, kita boleh guna rumus ini. 2 kuasa X. X ialah bilangan unsur. Contohnya, B. Ada unsur 1 dengan 5. Bilangan unsur sama dengan 2. Jadi, bilangan subset B sama dengan 2 kuasa 2, iaitu 4. X ialah 2. Kita ganti 2 ini dalam X. Jadi, bilangan subset ialah 4. Subset bagi set B ialah set kosong, kemudian kita senaraikan 1, 5, lepas itu 1, 5. Ada 2-2. Set B juga subset kepada diri sendiri kerana mengandungi semua unsur bagi set B. Jadi set B ini 1, 5 merupakan subset kepadanya juga. Set A unsurnya ialah 1, 2, 5 dan 10. Bilangan unsur set A ialah 4, jadi bilangan subset ialah 2 kuasa 4 sama dengan 16. Subset bagi set A ialah, kita senaraikan set kosong. Setiap set ada set kosong sebagai subset. Kemudian senaraikan satu per satu. Lepas itu senaraikan berpasangan. Untuk mengelakkan berlaku keciciran, biasanya saya akan senaraikan ikut urutan, iaitu yang pertama ialah 1. Saya akan ambil yang pertama. 1 ini berpasangan dengan 2, berpasangan dengan 5, berpasangan dengan 10. Kemudian, saya akan ambil 1 sudah, lepas itu ambil 2. Tidak perlu ambil nombor yang depan lagi. Kita ambil 2, 5, 2, 10. Lepas itu, nombor yang ketiga. Ini sudah 5, 10. Okey? Yang berpasangan sudah selesai. Seterusnya, kita ambil 3 nombor. Yang pertama, kita ambil 1 dengan 2. Jadi, 1, 2, 5. 1, 2, 10. Lepas itu, kita ambil 1 dengan
5. 1, 5. Jadi, 1, 5 dengan 10. Oke, sudah. Kemudian, kita buat 2. 2, ada 3 nombor ini. 2, 5, 10. Itu sahaja untuk nombor yang 3 unsur yang bersama. Dan seterusnya, sudah 3, kita ambil yang 4. Kalau 4, 4-4 ini. 1, 2, 5, 10. Oke, kita kira, adakah semuanya 16 subset? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Oke, cun. Jadi, betul, ada 16 subset. Kalau kurang atau lebih, maksudnya kita membuat kesilapan. Sila cek semula jawapan. Diberi K sama dengan kuasa 2 sempurna. Yang kurang daripada 20. Tulis semua subset yang mungkin bagi set K. Kuasa 2 sempurna ialah kuasa 2 nombor bulat. Yaitu 1 kuasa 2 sama dengan 1. 2 kuasa 2, 4. 3 kuasa 2 sama dengan 9. 4 kuasa 2 sama dengan 16. 5 kuasa 2, 25. 6 kuasa 2, 7 kuasa 2, 8 kuasa 2. Sehingga 12 kuasa 2. 12 nombor ini yang paling biasa digunapakai. Dan kemungkinan nombor lain keluar juga dalam soalan. Jangan risau, anda boleh menggunakan kalkulator untuk membantu pengiraan. Tulis semua subset yang mungkin bagi K. Di sini, yang kurang daripada 20 ialah 1, 4, 9, 16. Yang lain sudah lebih. Jadi, unsur dia ialah 1, 4, 9, 16. Belum memenuhi kehendak soalan sebab dia nak kita senaraikan subset. Jadi, bilangan subset K sama dengan 2 kuasa 4 sama dengan 16. Jadi, subset K ialah mula dengan 0 unsur. Lepas tu, senaraikan 1 unsur secara berasingan dan seterusnya 2 unsur. 1 dengan 4, 1 dengan 9, 1 dengan 16. Lepas tu 4 9 4 16 dan 9 16. Sudah ambil 2 unsur dan level yang seterusnya kita ambil 3 unsur. 1 dengan 4 ambil 2 yang pertama, lepas tu tambah lagi 1 unsur. 1 4 9, 1 4 16. Sudah ambil 1 4, kita abaikan 4, skip 4. Kita ada 1, 9, 16. Jadi kita ambil 1, 9, 16. Okey, semua sudah ambil. Sekarang abaikan 1, kita ambil 4, 9, 16. Ini yang ada 3 unsur bersama. Lepas tu level yang seterusnya ialah 4 unsur. Iaitu keempat-empat ini. So, subset K merupakan set K itu sendiri juga. Dipindah dari jawapan yang tadi, set K ialah 1, 4, 9, 16 dan set L ialah nombor 1 hingga 20. Senaraikan apakah unsur sepunya bagi kedua-dua set K dan L. Didapati set K, semua unsur set K ini terkandung di dalam set L. Set K tidak ada satu pun unsur yang dimiliki oleh sendiri. Jadi K berada di dalam L. Kita lukis K dulu. Jangan lupa sentiasa label nama set. Okay, set K ada 1, 4, 9, 6. Kemudian set L mempunyai semua unsur yang set K ada kan? Jadi set L di luar K. Unsur yang sama itu tidak ditulis kali kedua. Yang tinggal ini kita senaraikan ke dalam sini.
Jadi selesailah gambar Raja Van untuk kes yang ini.